Okay, assalamualaikum. Hari ni Syukri dah awak sikit. Dengar tak katik tadi. Pukul 9 lebih baru pergi. Benarnya bangun pukul 7. Dia kundang. Kundang lebih tak dia? Subuh, main-main subuh. Dengar tak katik benda semua. Sementara tunggu anak pergi siap. Dia kata nak pergi jogging. Anak pergi nak pergi jogging. Syukri nak pergi ada ikut. Ataupun ni nak start pergi jual rumah ni. Hari ni kita nak update lah. Rasa macam nak coping ni. Bye. Assalamualaikum. Tengok. Ini Syukri nak start belakang pagi. Agar ni nak belah belakang ni. Pakai mesin ni. Betul kita nak pakai dulu. Sebab ni kerja-kerja melibatkan mesin berat. So takut lelah. Takut tangan. Bukan manja. Tapi nak menjaga kesempatan korak sikit-sikit. Macam tu mesin ni. Air kita nak boleh. Air ni. Nak jaga mesin ni. Mati nak jaga mati ni. Tak mesin ni pakai air. Bukan. Tak pakai minyak. Dia pakai air untuk jaga mati. Nak tanya. Tanya Syukri. Nak bagi macam mana. Rumah ni. Lagi sedap lah tu memandang. Ni lori pakatan bersama awal sikit tunggu dia atas barang tapi atas sera. So ni dia dah pakai. Yang penting untuk Syukri dia sponsor penghantaran, tak ya tak ada bayaran. Syukri ada coping dengan sera 5 keping. Lepas tu pun papang untuk kita nak siapkan kerja ni. Allah hadir. Dah ajak panah. Kita buang. Kita buang belakang. Sekejap lepas kita belah-belah. Sekejap tengah ni.
bila buat kerja ni kena banyak minum air masak lah. Panas lah. Aduh. Okey, kalau ni seperti cicang dulu sebab senang nak aking kalau cicang ni. Cicang kok naik-naik lagi eh. Cicang-cicang tu kita hacking-hacking lagi. Okay. Dok makan makan apa ni? Makan gang tak? Hacking biar rata. Kalau ni kita dah ada cicang habis minyak tadi. Topak minyak tu. Kalau ni kita hacking senang bila kita cicang. Kalau ni kita buang ni. Kita buang. Buang-buang kita je katok dengan ni. Dia pecah ni. Waktu saya lagi. Tu rata. Ini kita buang habis dah. Kita buang habis dah. Okay, kalau kita malas nak pakai je emmer lah. Kita buat gini lah. Bokeh gini lah. Pecah. Hmm. Pecah dia kan. Ni keping. Tangan pun kecut habis. Mesin tiang tu dengan ni. Api ni mesin ni berat ah, nak kena tahan. Yang pun nak buang batu tu se pun. Embek se. Batu ni. Nak katang lagi wi pun kecil. Senang nak akak. Berat. Ni just se molek. Tu buang. Tiang ni pula nak buang. Yang pagar ni. Dia kata kita tak boleh letak direction block. Comel. Ni. Kita epoxy semua. InsyaAllah tengok macam mana. Okay, maghrib baru saya boleh skipping. Saya skipping kejap ni. Tak tepi-tepi ni sebab. Lawi tak ada hari ni. Saya tak hapus ni. Yang batuk. Okay, assalamualaikum. Hari ni sempat suka housekeeping depan rumah sikit. Lepas tu kerja-kerja suka ni tak boleh nak akut lagi sebab bank suka penuh. Waktu tepi-tepi tu suka tinggal, esok baru kita akak. Ni housekeeping kawasan depan lah. Okay, suka roboh pagar ni. Dengar hari ni kerja roboh pagar ni, buang tiang. Buang tiang tepi tu. Lepas tu cicah ni. Supaya kita boleh letak tiang baru lah. Cuma Syuki nak tanya sini. Kalau Syuki letak ventilation block ni comel ke tak? Ataupun kita tak tiang sese-sese. Cuba komen. Tak ventilation block ke atau letak serah? Tak ventilation block atau tak serah? Cuba pakat-pakat komen. Jadi siapa yang tengok video Syuki ni boleh pakat tekan like. Tanda appreciate kerja-kerja Syuki. Bye. Assalamualaikum. Tekan like eh. Tekan like. Ramah nak tekan like eh. Tekan ni. Okay. Ni. Ni hasil kerja Syuki hari ni. Potong ni. Adeh, bye. Assalamualaikum. Tengok ah maghrib lah.